cakap 10 boleh bercakap, tak ada masalah nak cakap sengaja boleh, bangsa boleh, agama boleh, semua boleh cakap. Tapi jangan bercakap dengan niat provokasi. Jangan bercakap betul dengan niat untuk menimbulkan kebencian, untuk menimbulkan fitnah. Sebab dalam dalam negara yang pelbagai bangsa dan agama, ada beberapa perkara yang sensitif. Itu saja. Hari ini kita ada undang-undang yang dah wujud. Undang-undang tu undang-undang jenayah. Akta hasutan, akta siksaan, akta komunikasi dan media, akta messenger tak ada penyelitan. Undang-undang tu dah cukup dah. Kalau kita bercakap, tak guna akal, dia cakap lepas, dengan ada niat, dan yang bercakap tu tahu orang yang dengar ada bertujuan untuk sesuatu, laporan polis telah dibuat, biarlah polis siasat tu saja. Kalau disabit ke, ditutup ke, terpatut kepada pendakwa, tertakluk pada mahkamah. Bila pula kita kata kerajaan dah buatkan undang-undang ni, saya berkata bahawa kabinet berbincang. Ini pun ini adalah juga kebebasan kita sebagai orang politik untuk bersuara. Maknanya saya ni sebagai ahli parlimen berperang, Tok Maslan, ahli parlimen Bundian, tak boleh bercakap. Sebab kita ni orang UMNO, orang BN, semua kita tak bercakap. Kalau dia daripada parti lain, dia boleh bercakap. Parti BN, parti UMNO tak dia cakap. Dia cakap semua betul. Kita cakap semua salah. Dia je bersih. Kita je kotor. Kita kasa mahkamah. Dia bukan kasa mahkamah. Apa ni? Relax lah, brother. Takkan itu pun tak boleh guna akal bahawa kebebasan bersuara bererti kalau kita bercakap, orang berkritik tu adalah tak setuju dengan kita. Tak ada masalah. Tetapi yang tidak boleh bercakap isu bangsa, agama, raja, dan niat andai aku mampu kembali detik masa dahulu tidak berdosa. Kalau kita bercakap ni yang menimbulkan kebencian, kemarahan, pergaduhan, kita tahu mungkin orang akan marah, orang akan naik angin, naik amuk. Aku bila laporan polis buat, kertas siasatan dibuka, polis siasat, pendakwa lain nilai siasatan dan mendapati kemungkinan merasakan adanya satu fakta kes, boleh diberikan tuduhan, biarlah polis yang nak tertukar. Salah ke? Salah ke? Saya nak tanya. Saya tak lihat ini sebagai satu perkara yang salah. Itu sebabnya saya nak beritahu kat tuan-tuan, perempuan, saudara dan saudari. Ingatlah pepatah Melayu. Sebab mulut badan binasa. Faham tak maksud dia? Kau tak faham, tanya Mak Maslah lepas ni. Mungkin dia ada pantun untuk kenapa. Susulan pemecatan Datuk Sri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri. Oh. Thank you.
di botol dah bunyi. Apa ni? Menu macam ni.